D. D. E. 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 F sharp. F sharp. F sharp. C. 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 A. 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 B flat. B flat. B flat. G. G. G.
G. G. G. E. E. C. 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 B flat. B flat. B flat. C. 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 A. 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 B flat. B flat. B flat.
F sharp. F sharp. F sharp. E. E. A. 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 E. E. F. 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 B. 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 E. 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 E.
B-flat. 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 E. E. F sharp. F sharp. F sharp. B. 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 F sharp. F sharp. F sharp. F. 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 F.
flat. B flat. B flat. B. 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 C. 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 A. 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 F. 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 A. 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 D. D. D.
F sharp. F sharp. F sharp. C. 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 F. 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 E. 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 E.